Dan masyarakat Melayu di sebelah kita ini aura Ramadan bermula daripada Rejab. Adanya doa Allah memberikan hasil Rejab, memberikan hasil Sya'ban, wabalirna Ramadan. Para Imam Ibn Katsir, Imam Ibn Hajar yang akan hadis itu statusnya adalah itu juga dengan Imam Ibn Abdul Bar. Tapi masalahnya doa adalah satu amalan yang digalakkan, sama ada nas yang di atas atau tidak. Berdoa itu memang ada nas, cuma dikaitkan dengan Ramadan itu juga lain. Sampai giliran kita ini sama berdoa ke, dan berdoa ke, tak berdoa lagi ke. Alhamdulillah sekarang berada di malam yang ke-23 Ramadan. Tinggal lagi oleh karena itu saya sudah ada di penghujung kalau Ramadan itu saya mengajak supaya kita menghayati dan mengaku Ramadan. Nah itu dah kita buat, tak perlu ajar lagi lah. Tidak ada lagi Ramadan. Tinggal lagi mungkin oleh karena ini karena penting ada baiknya kita menyemak sedikit untuk melihat balik pencapaian Ramadan. Zaman sekarang ini banyak sektor, baik awam, baik swasta, bila nak dapat sijil kualiti yang diberi oleh sendiri, setiap institusi yang ada sendiri itu, ISO itu diaudit setiap tahun. Itu untuk urusan-urusan ketakdiran. Ibadah ini adalah bekal kita untuk bertemu dengan Allah. Maka lebih tentu lebih memerlukan audit kita. Sudah 20 hari lebih berlalu, bagaimana pencapaian? Kalau dia dapat maintain sampai sekarang, aku syukur banyak-banyak kepada Allah. Dan kita azam di 10 terakhir ini kejutannya lebih kencang. Kalau anak-anak kita yang nak ambil pesa, pihak sekolah buat menjelang peperiksaan ini program kejutan terakhir. Diorang tak macam-macam ada macam ya. Penting nak maintain supaya dapat mengekalkan pencapaian sebelumnya, supaya berada dalam tahap yang optimal. Di Ramadan kalau kita sudah berada malam yang ke-23, kita dah puasa 20 hari, 22 hari dah hari ini. Boleh jadi kita boleh nilai di mana kita Ramadan kita, puasa kita macam mana, qiyam Ramadan kita macam mana, Quran kita macam mana. Maka kita dapat pasti kalau ada di sana sini kelemahan, masih ada peluang untuk kita cover lagi, insyaAllah. Kalau di awal Ramadan dulu saya ajak kawan supaya berazam dan berniat nak buat baik dalam bulan Ramadan ini. Berasaskan pada satu diskusi bila Allah Taala berfirman sebagaimana disabdakan oleh Nabi, "Iza tahaddasa 'abdi an ya'mal hasanatan fa inna katabaha hasanah." Mana-mana hamba-Ku yang berniat nak buat baik, maka Aku akan tulis baginya kebaikan. Kalau dia nak buat baik, dia dapat pahala. Tak ada orang yang bagi dalam Islam, dan Allah Ta'ala yang bagi. Jadi sekali mereka laksana, kita dah buat. Apa yang betul kita buat? Sebenarnya Ramadan ini menyerlahkan di antara dua situasi. Situasi al-ta'ah, kepatuhan kepada Allah, dan satu lagi lawan kepada Allah. Bagi orang yang beriman, mereka akan berusaha untuk menjelmakan kepatuhan dan ketaatan itu melalui ibadah-ibadah yang disyariatkan pada bulan Ramadan. Buat yang terbaik. Jadi yang sebelah lagi, satu lagi, mereka tak peduli Ramadan ke, Sya'ban ke, tak kisah. Dia buat dek. Sebab itulah kita tengok orang Islam berkumpul di kedai-kedai jam 12 tengah hari untuk berbuka, buka produk dengan sangka baik. Jadi kita itu untuk beli makanan bagi isterinya yang usul yang tak boleh puasa.
Atau anak-anak sekolah yang masih kecil ditarikan yang tak puasa. Ada begitu lah. Betul. Ini juga menyebabkan event yang sebaliknya, yang taat, yang ini saya pun tak tahu nak guna istilahnya. Tentu bubuh dah sendiri istilah. Yang lawan bagi taat. Ini yang dapat kita lihat. Sebab itulah di bulan Ramadan sepatutnya kita mulai musim ini dengan situasi yang baik. Yang pertama, kembali kepada jalan. Kita sedar manusia sebagai kita ini sentiasa terdedah dengan kesilapan dan kesalahan. Maka firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Kembalilah kita kepada Allah dengan dengan melakukan taubat yang nasuha itu. Maka dalam ayat lain pun qul ya ibadiyalladzina asrafu la taqnatu min rahmatillah. Bagi mereka yang sudah terlanjur, kamu jangan putus asa daripada rahmat Allah. Ini patut dimulakan dalam situasi Ramadan ini, di mana kita mendekatkan diri kepada Allah. Itu satu. Jadi artinya kita mula era baru dalam kehidupan kita dengan taubat dan ditingkatkan pula dengan ibadah-ibadah yang memang sudah sedia ada dalam bulan Ramadan ini. Kalau di awal Ramadan dulu saya nak katakan kawan supaya kita azam dulu. Tadi saya sebut ayat kursi tadi, berniat nak buat baik. Apa ajar kebaikannya? Letak dalam ingatan kita nak khatam Quran. Dalam bilang saya faham sahabat-sahabat kita ramai yang sudah khatam. Itu pun ada juga kawan yang tanya, bila sebut khatam dia kata Ustaz, dalam bulan Ramadan dia nak khatam berapa kali? Dia tanya juga berapa kali? Saya tanya dia balik, sebelum ni berapa kali? Tahun lepas, 5 tahun yang lalu. Kalau bila saya tanya balik, slow dia jawab, sekali dia Ustaz. Saya tanya lagi satu soalan, sekali itu sejak bila? Tahun lepas sekali, tahun sebelumnya sekali, tahun sebelumnya sekali, sejak bila sekali itu? Dan jawab lagi, sejak pagi suara dulu. Oh, saya kata lama ni. Dia kenapa tak pecah rekod sekali itu? Supaya jadi lebih daripada sekali. Dan dalam rangka nak upgrade, kita bukan saja khatam, bukan saja tadarus, bukan saja baca, bukan saja tilawah, tapi ditambah dengan satu lagi, dengan tadabbur. Coba hayati, coba pahami, coba selami Al-Quran itu. Masya-Allah. Ini memerlukan kesungguhan, memerlukan kesabaran, memerlukan ketekunan. Kalau tidak, tak ikhlas. Tuan, kalau kita baca apa yang dilakukan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, nak dalam bahasa Arab nak mulim betul, nak bahasa Melayu mulim ni, nak kuasai betul surah Al-Baqarah. Beliau telah mengambil masa 8 tahun. Ada yang mulut cabur cakap, kenapa bongong sangat sampai 8 tahun? Umar pun dibongokkan namanya. Kalau orang lain dibongok tak heran lah. Saya Umar pun dibongokkan juga. Kenapa sampai 8 tahun? Tuan-tuan dan puan juga, dia bukan baca saja. Dalam statement saya bukan tadi lah, mula-mula baca, lepas itu hafal, lepas itu pahami, kemudian laksanakan 4 step kurang-kurang ini. Surah Al-Baqarah, surah yang terpanjang dalam Quran. Banyak aspek hukum hakam dalam Quran. Bukan saja baca, bukan saja paham, dan terus mengamalkan. 8 tahun depan. Jadi kalau kita yang lemah itu boleh jadi bukan 8 tahun, siap-siap 18 tahun. Tak kena kaya jadi 80 tahun. Itu turut benar kalau 20 tahun. So Al-Quran diturunkan untuk apa? Profesor Fardawi kata Al-Quran ini bukan diturunkan untuk litazyin bihi al-jidah. Tidak diturunkan untuk dihiaskan dengannya, dengan ayat-ayat Al-Quran itu dinding-dinding supaya nampak ayat-ayat Quran itu. Tulis ayat yang besar-besar, ayat kursi ke, ayat 1000 dinar ke, 100 dinar ke, tempel dekat tu,
upah apa namanya, okey hari elok, beli mahal-mahal, letak dekat dinding, tuan tak baca, yang baca dinding. Bukan untuk dihiasi dengan dinding saja. Laisa li mujarrad al-qira'ati 'ala al-amwat. Al-Quran ini tidak diturunkan semata-mata untuk dibacakan kepada mereka yang sudah mati, tapi untuk dilaksanakan kepada orang yang masih hidup. Yang mati dah pergi dah, yang kita hidup ni. Kan? Sebab itulah syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas. Al-Quran itu menjadi petunjuk kepada manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dia juga sebagai keterangan bagi petunjuk, wal furqan, dan memisah di antara yang benar dengan yang tidak benar. Itu Al-Quran. Sebab itulah dia menjadi pelita kehidupan kita. Hudan lil muttaqin dalam ayat awal Al-Baqarah kan. Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kitab ini Al-Quran ini tidak syak lagi datangnya daripada Allah. Untuk apa? Hudan, petunjuk lil muttaqin, bagi mereka yang bertakwa. Jadi senari kan tujuan daripada ibadah Ramadan kita pun untuk melahirkan insan yang bertakwa kita. Setelah kita berjaya melahirkan diri kita sebagai seorang muttaqin, sekaligus kita juga mengambil Al-Quran sebagai panduan dalam kehidupan kita. Ini wajib sebenarnya. Dan Tuhan benar saja. Dan tidak terlalu susah. Tinggal lagi mau ada, kalau tak mau tak heran. Saran kita tadi. Ini kalau sejak dulu dah khatam banyak kali. Tunggu majlis untuk penamat khatam Quran. Masjid pun bagi sikit satu hati. Itu pun balik pun boleh. Ada pula kek-kek plekat dia tak akan bagi. Tak plekat, gajah duduk je bagi. Saya pun jadi KMC juga. Ada orang komplain, dia apa? Masya Allah, kita pun berbagai lah seperti sebab dia orang infak untuk masjid, dan kita infak balik untuk mereka yang memakmurkan masjid. Tapi dah mampu beli gajah duduk je lah. Dia kata belilah songket sekali-sekali. Songket pula keluar. Saya kata boleh, masjid tak ada masalah. Kita boleh bagi songket yang mahal, tapi dengan syarat tuan-tuan berderma untuk masjid, masuk dapur masjid RM2,000. 1,000 kita beli songket, 1,000 kita masuk dapur. Setuju? Semua tak setuju sebenarnya. Kan? Ini masalahnya. Kita pun tak buat. Kita bagi sekarang kita mampu berdasarkan kepada kemampuan tuan-tuan masjid. Asal pada sumbangan tuan-tuan kita. Dan infak juga salah satu yang dituntut dalam bulan Ramadan ini. Kalau kita tanya balik, sudah banyak mana infak kita di bulan Ramadan? Nabi SAW, Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Nabi itu pemurah yang macam rih al-mursal, sebagai angin yang berhembus. Kenapa dikaitkan dengan angin? Angin biasanya membawa awan, dan awan akhirnya menurunkan hujan. Bila hujan turun, banyak yang dapat manfaat. Jadi bila kita menyumbang, sumbangan kita itu akan dapat dimanfaatkan oleh banyak pihak. Termasuklah tadi seperti disebut oleh Sabri tadi, sumbangan untuk anak-anak yang sedang bersekolah jauh di Pakistan. Kita dibutuh menyumbang dalam Islam melangkaui sampatan, bukan untuk kawasan taman kota saja dah, sampai ke mana-mana boleh beri. Walaupun kita tak pernah sampai, tapi wakaf kita ada di sana, sumbangan kita ada di sana. Kita cari kat mana? Tuan, ini orang lain sibuk cari Lailatul Qadar, kita pergi Lailatul Qamdah. Itu tak betul. Penuh dekat Qamdah kan? Kenapa? Tak faham. Tuan, bila saya pergi semalam di satu tempat di Gombak, awal-awal Ramadan itu pengurusi dia masuk dalam Facebook. Dia kata dengan melihat ramai orang datang di bulan Ramadan ini, kami bercadang untuk membuat bangunan tambahan kepada bangunan surau kami. Kenapa sudah cukup sempit? Bila tu? Hari Rabu mula Ramadan. Sekarang Rabu sekarang macam mana jadi? Balik asal ya. Rabu mula-mula tu cicak kecil apa? Cicak kecil. Kenapa ya? Cuma ada kan? Biasanya orang ramai dekat masjid ada jemaah dia. Ya. Tiba-tiba tak jemaah lagi tidur dah. Ada ramai dah. Itu cicak kecil tu.
Cicak namanya tu di Madagaskar sana, bukan Taman Kosa. Ini masalah. Kenapa? Sepatutnya di akhir ini kita puluh habis. Sebab ada Lailatul Qadar di sana. Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Ayat di mana akan lebih baca oleh susah ke kaum kita. Lebih baik daripada 1000 bulan. 80 tahun tuan. Kalau ada lah sahabat saya dalam bangunan masjid kita ni yang umur 80 tahun tu, katakan tengok ada orang. Tak ada. Tak ada. Ya beda. Tiba-tiba beribadat pada malam Lailatul Qadar ganjaran yang lebih baik daripada 80 tahun. Tak nak lagi. Tak nak apa? Nak jaga hati raya di orang tu. Sorry lah. Tahniah anak Muslim dapat 10 bulan gaji. Kami pusat dapat 3 bulan gaji yang lainnya. Takkan itu. Tak apalah orang bagi ambil dalam sana. Tapi ini jaminan daripada Allah beribadat. Nanti kita saksikan dalam satu hadis daripada Aisyah, Nabi di 10 terakhir ini syazza maksara. Orang kata bersinsir lengan lah dalam bahasa kampung kita. Puluh habis menunjukkan seluruh masa, sepenuh masa untuk beribadat kepada Allah. Sehingga beliau tidak mendampingi dan menghiburi isteri. Kenapa? Full time beribadat kepada Allah. Kan? Dan beliau bagi Nabi SAW juga mengejutkan istrinya untuk sama-sama bangun di 10 terakhir. Kita kejut sama ada isteri kejut kita ke tengah malam, kita kejut isteri kita, saya ingat orang besar malam tu. Kalau tinggal tak faham lah, ya? Kalau yang faham lain. Terima kasih kalau sudah kejutkan saya. Masya Allah. Ini tak ada. Kalau pada melaku saya kena tolong kejutkan saya nanti 3.30 pasal apa namanya adik Muhammad datang semayang dekat sini. InsyaAllah, ya. Ada besarnya tu, ya. Kita lah istilah tak kejut. Kalau tidak faham malam ni kita, apa hal? Tapi kalau tak kejut tengok bola malam apa lah. Kenapa awak tak kejutkan saya? Kan KFC mari malam ni. KFC. Datang Malaysia baru 41 pun. Tak apalah, itu cerita bola. Tapi kalau tak kejut, pukul 3 pagi marah pula. Pasang muka 3 hari kemudian. Kenapa? Punca yang tak kejut tengok menonton bola. Liga Perdana Inggeris. Masya Allah. Nabi kejutkan isteri untuk sama-sama memakmurkan, menghidupkan malam. Masya Allah. Dan satu tradisi juga yang mungkin sudah ada peminatnya dan khayalnya di tempat kita ini ialah 10 terakhir itu Nabi kita menghabiskan dengan beriktikaf di rumah-rumah Allah. Walaupun kita payah sekarang mungkin kerja kita, kalau tak payah malam, payah tengah hari, kita iktikaf malam lebih sikit, tak ada masalah. Pentingnya malu. Betul? Ada setengah kawan isi cuti, bos saya cuti 10 terakhir untuk apa? Iktikaf. Kalau bos dia bagi, beruntunglah staf kita lah. Sebab dia boleh menghabiskan 10 terakhir Ramadan ini dengan beriktikaf di rumah Allah SWT. Yang penting yang tuan, kita iktikaf semak balik sebanyak mana yang sampai. Saya tak tahu dah segera di bawah ini. Boleh. Cukup tak kau? Kalau lebih dari itu dah masa kenderaan. Yang tentu tak boleh nak tuliskan saya. Saya bicara universiti 3 jam biasa saja kata. Kalau kena belajar kelas master saya memang 3 jam. Pukul 3 hingga 6 habis. Dibuat ketentuan belajar master saya malam ni boleh. Tapi kalau dah boleh agak-agak tunggu. Ramai yang nampaknya mula-mula tengok muka ustaz, lepas tu tengok jam pula, sekali pintu lagi dah ada. Dia penting tengok balik audit kita tadi sejauh mana. Kalau merasakan baik, orang kata kita dengan pencapaian teruskan. Mudah-mudahan Allah akan bantu. Kalau kita semak balik ada di sana sini kelemahan, masih ada lagi. Hari ini baru di malam 23, insya Allah sampai ke malam raya nanti boleh kita lakukan sesuatu. Cek balik dengan infak kita, dengan ihya Ramadan kita, dengan tarawih kita, dengan tadarus kita, dengan Quran kita. Mudah-mudahan inilah menjadi amalan-amalan rutin yang akan kita laksanakan sepanjang Ramadan. Barulah kata berbaloi 1 hari bulan Syawal kita menyambut raya. Ni puasa tak seberapa, qiyam Ramadan tak seberapa, ihya Ramadan tak seberapa, raya lebih apa?
Kalau beraya juga dalam keadaan fail ibadat Ramadan, ini memang orang muka tak malu. Lepas itu dia tak layak beraya apa? Raya itu untuk merayakan kemenangan. Kemenangan bergaya menunggu ibadat Ramadan. Ini Masya Allah. Tiket raya tak puasa lagi dah bina, tak boleh kampung. Tuan, raya tak boleh lagi dah jual dah tiket. Semua, Masya Allah, semua baik darat, daun, udara, semua dah fully book. Kononnya nak bergaya. Jadi biarlah kita ni bergaya bagi meraihkan kemenangan Ramadan. Kalau kita hanya menumpang orang lain. Kita sebenarnya kalah, tapi menumpang kemenangan orang lain. Tak pada juga. Mudah-mudahan kita tidak termasuk dalam program itu. Itulah ingatan saya kepada saya, dan ingatan ini kepada tuan-tuan semua dan kepada kita semua. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan kepada kita sebenarnya doa oleh imam kita tadi, apa namanya, Allah mubarak lana fi Ramadan, ya Allah kami berkatilah Ramadan kami, warzuqna lailatul qadar, dan rezekilah kami untuk mendapat lailatul qadar. Walaupun ulama-ulama kata cara yang paling minimal untuk mendapat lailatul qadar itu, kalau paling korban memulakan salat Isya berjamaah dan disudahi dengan salat subuh berjamaah, itu sudah termasuk dalam mengihya Ramadan. Kemudian antara Isya dengan subuh itu tambahlah sikit baca Qurannya, ibadahnya, selawatnya, doanya, zikirnya, baca Qurannya. Mudah-mudahan itu termasuk dalam penghayatan ihya Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.